هيا نتعلم اللغة العربية مع معلمة نائمة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. صباح الخير، أهلا وسهلا إلى قناتي معلمة نائمة. كيف حالكم أيها الطلاب؟ الحمد لله أنا بخير، وأتمنى لكم في الصحة والعافية. في هذا اليوم سنتعلم اللغة العربية للصف الثالث. Baiklah, pada minggu ini kita akan belajar bahasa Arab tahun 3. Qabla nabda ad-dars, hayya naqra ad-du'a. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma aftah alayna hikmataka wanshur alayna min khazaini rahmatika ya arhamar rahimin. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Amin amin ya rabbal alamin. Alhamdulillah. ما موضوعنا اليوم؟ طيب، في هذا اليوم سنتعلم عن الموضوع الألوان حولنا. الألوان حولنا يعني kita akan belajar tajuk warna-warna di sekeliling kita. ولكن tapi سنركز Anil, kita akan fokus kepada mahadhal huruf. Kita akan fokus kepada huruf tha, yakni huruf tha. Pada pelajaran yang lepas, kita telah diperkenalkan dengan huruf tha. Pada pelajaran yang lepas, kita telah didedahkan dengan huruf tha. Huruf tha, di manakah tempat keluarnya? Okey, huruf tha, tempat keluarnya adalah di tarfil lisan. Di hujung lidah. Di hujung lidah di antara gigi. Tha, tha. Pada minggu ini, kita akan fokus kepada maharah al-kitabah. Kita akan fokus kepada kemahiran menulis huruf tha. Baik, hayya ma'i. Huruf tha terbahagi kepada tiga. Macam mana? Okey, huruf tha di awal perkataan dan huruf tha di awal perkataan tetapi tidak boleh bersambung dengan huruf yang lain. Maba'din, huruf tha yang terletak wawasatil kalimah, di tengah-tengah perkataan. Waba'din harfu tha fi akhir kalimah. Okey, huruf tha di hujung perkataan dan tidak bersambung dengan huruf yang lain. Akan tetapi, ada juga huruf tha yang boleh bersambung dengan huruf yang lain. Jom kita tengok sama-sama bagaimana menulis huruf tha dengan cara yang betul. Baik, hayya naqra al-maqatir. Tha-mi-nun. Tha-mi-nun. Kaifa naktubu tha-mi-nun. Kaifa naktubu al-maqati' bil-kalimah thaminun. Baik, hayya naqra ma'i.
kita. Kita di sini adalah terletak di awal perkataan. Jadi harfu tsa, dia sekerat saja. Ta, tsa, mi, sebab dia boleh sambung. Mi, mi, ya pun kena buang kepala dia. Nun. Baik. Saminun. Saminun. Baik. Di sini adalah huruf sa yang boleh bersambung dengan huruf yang lain. Okey. Wa ba'din. Hayya naqra' ma'i. Okey. Wasiqatun. Wa si o tun. Wa si o tun. Kaifa naktubu harfu tsa bi wawasati, di tengah-tengah perkataan. Dan huruf tsa di sini dia tidak boleh bersambung dengan huruf waw. Jadi huruf tsa di sini akan jadi huruf tsa yang terletak di depan, di hadapan. Jadi bentuknya samalah seperti huruf tsa di sini. Okey, tayyib, hayya naktubu. Wa si, okey, ta, boleh macam biasa, ta, cuma dia tak boleh bersambung. Okey, si, o, okey, ta, ta marbutah. Okey, tayyib, hadha, wa si qadun. Wasiqatun. Fahim tu? Wa ba'din harfu tsa fi wasat, di tengah-tengah perkataan. Di tengah-tengah perkataan dan dia perlu bersambung dengan huruf yang lain. Bagaimana kita nak menyambungnya? Tayyib. Hayya naqra' al-maqati'. Mu-fi-run. Mu si run. Bila kita tengok di sini, huruf mim dengan huruf sa boleh sambung. Dia boleh bersambung. Jadi boleh bersambung, kena buanglah kaki huruf mim. Kena buang kaki huruf mim dan sambungkan dengan huruf sa. Mu si, ya, ya kena buang kepala dia. Musi run. Musi run. Musi run. Baik. Wabadin al-maqati'. Okey, kita tengok di sini huruf ta yang terletak di hujung perkataan. Okey, fi akhir kalimah. Huruf ta fi akhir kalimah. Tayyib. Hayya naqra' al-maqati'. Ha di sun. Ha di sun. Kita tengok di sini huruf ta ini boleh bersambung ke tak boleh bersambung dengan huruf dal. Okey, bila kita tengok di sini, tayyib. Bila kita tengok huruf ta di sini, huruf dal ni tidak boleh bersambung dengan huruf ta. Okey. Hayya naktub. Ha di tun. Dia akan jadi huruf ta tunggal. Dia akan jadi huruf ta tunggal yang tak boleh bersambung dengan mana-mana huruf yang tak boleh disambung sebelum dia. Okey. Baik. Ba'din harfu ta di akhir kalimah, huruf ta yang terletak di akhir perkataan tetapi dia boleh bersambung. Bersambung dengan huruf yang lain. Kaifa? Hayya naqra' al-maqati'. Ha di sun. Ha di sun. Baik. Bila kita tengok di sini,
Okey, huruf ya dan huruf sa. Okey, ya dan huruf sa ni boleh sambung ke tak boleh sambung? Boleh. Dia boleh bersambung. Jadi, bila bersambung, kepala ya ni kena buang. Okey, hai anak tu. Okey, di sini pun ha ni pun boleh sambung dengan huruf dal. Sebab ha dia duduk di sebelum dal. Ha. Di. Okey, sambungkan. Ha. Di. Okey, tun. Ha, baik. Hadithun. Hadithun. Baik. الآن هيا نعمل التدريب في كتاب العمل. Jom kita buat latihan dalam buku aktiviti kamu di safha 65 ke surat 65. Baik, kamu sambungkan huruf yang bersambung dengan huruf ta dengan betul. نكتفي في هذا القدر أتمنى لكم أن تفهمونا جيدا في هذا الموضوع لا تنسى الإعجاب والتعليق والاشتراك في قناتي شكرا جزيلا على حسن انتباهكم مع السلامة وإلى اللقاء